Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkara menarik yang berlaku dalam dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu pertama Jun 2015 ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran peranti daripada Asus, antaranya Asus ZenFone Selfie yang hadir dengan kamera hadapan 13 megapiksel dengan dui LED flash. Selain telefon, mereka telah melancarkan Asus ZenPad S8 yang dijana dengan Intel Atom Z3580 dan ZenPad 8 yang dijana dengan Intel Atom X3. Mereka juga turut hadir dengan ZenWatch 2 yang kini hadir dengan rekaan yang dikemaskini dan pilihan saiz yang berbeza. Sementara itu, pihak Asus telah melancarkan Zen AIO yang hadir dengan Intel Core i7, memori 32GB RAM, kamera real-sense 3D dan USB Type-C. Selain AIO, mereka telah memperkenalkan transformer boot T100HA yang juga didatangkan dengan USB Type-C dan sistem operasi Windows 10. Satu lagi peranti baru daripada mereka ialah Pen Stick, iaitu dongle HDMI yang berupaya menjalankan sistem operasi dan tugasan seperti mana yang dilakukan di PC. Pihak Microsoft minggu ini akhirnya telah mengumumkan Windows 10 bakal hadir ke pasaran pengguna pada 29 Julai tahun ini. Hampir majoriti pengguna Windows 7 dan 8.1 kini telah menerima notifikasi untuk menaik taraf secara percuma ke Windows 10 apabila ia dilancarkan kelak. Dalam berita lain, syarikat gergasi ini telah mengambil alih pembangun aplikasi tugasan popular Wunderlist pada minggu ini untuk diintegrasikan pada perkhidmatan popular mereka. Selain itu, mereka juga telah memperkenalkan Nokia 105 yang hadir dengan bateri bertahan sehingga 35 hari pada harga sekitar RM75. Pihak Nvidia telah mengumumkan GeForce GTX 980T, iaitu GPU flagship terbaru daripada mereka yang memfokuskan kepada permainan beresolusi 4K dan sokongan DirectX 12. Mereka juga turut sama membawa sokongan G-Sync ke komputer riba yang membolehkan kadar segar semula paparan skrin diselarikan dengan kadar output daripada GPU. Minggu ini, pihak Huawei telah memperkenalkan peranti terbaru daripada mereka, iaitu Huawei P8 di Malaysia yang mana bakal dijual pada 18 Jun ini. Peranti ini hadir dengan skrin bersaiz 5.2 inci, chip pemprosesan 8 teras high silicon Kirin, memori 3GB RAM, kamera 13MP dan bakal dijual dengan harga RM1,799. Sementara itu, mereka turut memperkenalkan Huawei P8 Lite, iaitu peranti berspesifikasi pertengahan dengan beberapa ciri seumpama P8. Peranti yang didatangkan dengan skrin 5 inci dan 2GB RAM ini bakal dijual bersama aksesori Huawei Top Band B2 di Malaysia pada sekitar bulan Jun ini. Beberapa peranti lain turut dilancarkan minggu ini, antaranya tablet gaming berasaskan Android daripada Acer, iaitu Predator 8 yang dijana menggunakan Intel Atom X7. Satu lagi peranti menarik ialah Dell XPS 15 yang didatangkan dengan bezel skrin nipis dan bakal dilancarkan bersama-sama Windows 10 kelak. Minggu ini turut memperlihatkan piawaian terbaru Thunderbolt diperkenalkan, iaitu Intel Thunderbolt 3 yang kini hadir dengan penyambung berasaskan USB Type-C. Melalui piawaian terbaru ini, Thunderbolt 3 mampu membuat penghantaran data pantas sehingga 40GB per second dan menyokong dua paparan sehingga resolusi 4K tanpa sebarang masalah. Minggu ini, pihak Google telah membolehkan pengguna meninjau lebih 40 lokasi menyelam di dasar laut menggunakan Google Street View seperti di Bali dan Lautan Pasifik Selatan. Mereka juga turut tampil dengan Google Touch to Search, iaitu satu fungsi carian dengan hanya tap pada perkataan melalui Google Chrome untuk Android. Beralih ke arena telekomunikasi tempatan, pihak Celcom telah memperkenalkan MagicSim, iaitu perkhidmatan prabayar yang hadir dengan internet asas 64 kilobit per second tanpa had. Melalui MagicSim, pengguna bakal menerima internet berkelajuan tinggi sebanyak 200 megabit, 20 minit panggilan dan 20 SMS percuma dengan pack SIM hanya bernilai RM5. Selain itu, pihak Digi telah menambah penawaran rangkaian 4G LTE di Johor Bahru dalam membolehkan pengguna menikmati rangkaian internet terpantas pada lokasi tersebut. Akhir sekali, dalam usaha untuk menjimatkan data pengguna, aplikasi Facebook Lite telah sedia dimuat turun untuk pengguna di Malaysia, iaitu aplikasi Facebook versi ringan dengan saiz di bawah 1MB. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!